Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini adalah konten pembaca berita. Penyampai berita oleh Along Faiz. Info berkenaan MySTR 2024, pemberian bantuan dinaikkan sehingga RM3,700. Pemberian bantuan tunai telah dinaikkan sehingga RM3,700 berbanding RM3,100 tahun 2023 atas keprihatinan kerajaan perpaduan. Kadar inisiatif STR telah ditingkatkan bagi tahun hadapan kepada seluruh rakyat Malaysia yang layak. MySTR 2024 pemberian bantuan tunai dinaikkan. Seperti sedia maklum, baru-baru ini sidang Belanjawan 2024 telah pun dibentangkan oleh Kerajaan Perpaduan. Terdapat pelbagai perkara telah dibincangkan, salah satunya berkenaan inisiatif sumbangan tunai rahmah. Apa yang menarik ialah pihak kerajaan bersetuju untuk menaikkan kadar bayaran maksimum bantuan tunai STR. Kadar jumlah maksimum akan dinaikkan daripada RM3,100 kepada RM3,700 bagi tahun 2024. Perdana Menteri Malaysia iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim juga telah menyatakan bahawa kategori belia bujang menerima bayaran berjumlah RM500 berbanding RM350. Bukan itu sahaja, pembayaran fasa 1 akan dikreditkan awal dengan jumlah maksimum RM500 dimasukkan sebelum hari raya tahun hadapan. Kadar pemberian bantuan MySTR 2024 buat masa ini, kerajaan telah menyiarkan kadar bagi kategori belia akan dinaikkan daripada RM350 kepada RM500. Manakala isi rumah dinaikkan daripada RM3,100 kepada RM3,700 dan jumlah bayaran mengikut bilangan tanggungan anak. Jadual bayaran bantuan MySTR 2024. Apa yang pasti, jadual bayaran bagi bayaran fasa pertama STR tahun 2024 telah dimaklumkan akan mula diagihkan pada bulan Februari tahun depan. Tarikh pemberian fasa berikutnya akan dikemaskini dari semasa ke semasa. Daftar permohonan baru MySTR kepada bukan penerima bantuan tunai STR juga jangan terlepas, kerana pada bulan November ini permohonan baru akan dibuka secara dalam talian. Bagi mereka yang kurang berkemampuan dan memerlukan, boleh mengemukakan permohonan pada bulan depan. Untuk status semakan bayaran bantuan STR, untuk makluman, terdapat satu lagi fasa pembayaran bagi STR tahun ini, iaitu fasa keempat yang melibatkan bayaran sehingga RM1,200. Anda boleh membuat semakan status bayaran secara dalam talian. Untuk menyemak, sila layari laman rasmi MySTR. Maklumat lanjut, Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri telah menawarkan pelbagai jenis kemudahan dan inisiatif berbentuk bantuan bagi membantu mengurangkan beban rakyat. Sila lihat senarai bantuan yang ada dan berkelayakan untuk mendapatkan. Untuk rujukan umum. Sekian untuk berita hari ini. Terima kasih kerana menonton.